tiket itu RM288. Dari sini kita dapati ada penggunaan logo kementerian. Kenapa dia letak logo tu? Apa alasan syarikat? Dia telah menggunakan tanpa dengan niat inilah. Ya. Kita tidak pernah memberi kebenaran. Maksud kepada maksudnya penyanyi tu nak maklumkan kata Konsert tu adalah ada bersama dengan KPDN. Saya rasa pihak tourism negeri pun dah keluarkan statement tentang perkara ni.